Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya nak berkongsi satu doa. Doa ni kita semua hafal, tetapi alhamdulillah asbab sesuatu saya cari matan hadis Nabi ni, dan ia hadis yang sahih, riwayat Bukhari ataupun riwayat Muslim atau kedua-duanya. Doa ni saya yakin semua hafal doa ni. Doa ni daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, tak silap saya, tapi saya tak ingat ayat mana. Nanti kalau saya baca doa ni, tuan-puan, oh doa tu, Masya Allah. Yang mana ketika ini ada seorang sahabat Nabi yang sakit, yang kurus kering, sampai disebutkan kurusnya sahabat Nabi ni ibarat burung pipit. Burung pipit yang kurus kering, maksudnya dia tinggal tulang. Dia sakit sangat berat, tinggal tulang, kurus kering disebabkan sakitnya. Kemudian Rasulullah SAW bertanya, adakah kamu tidak meminta daripada Allah? Nabi tanya dia, adakah kamu tidak meminta sesuatu dengan Allah? Tak minta ke kesembuhan semua ni? Lalu dia menjawab, ya Rasulullah, aku minta dengan Allah. Rasul tanya dia, kamu minta apa dengan Allah? Ya Rasulullah, aku minta supaya janganlah engkau, dia bukan minta begitu, dia minta supaya Allah menurunkan seksaan di akhirat kelak di dunia lagi. Yang mana Masya Allah, mafhumnya dia minta begini, soalannya, ya Allah, segala azab seksa di akhirat kelak turunkan teruslah untukku di dunia. Janganlah engkau seksa aku di akhirat kelak. Apa-apa seksaan yang akan seksaan di akhirat, biarlah aku tanggungnya di dunia. Seksalah aku di dunia, ya Allah. Kalau kita dengar zahir doa tu macam baik, macam bagus, betul kan? Maksudnya, janganlah seksa di akhirat. Apa-apa kalau kau nak marah, terus tunjukkan di dunia ni, ya Allah. Seksalah terus di dunia. Lalu Rasulullah menegur dia. Rasulullah kata, kenapa kamu tidak meminta kebaikan untuk dunia dan akhirat? Kenapa kamu sanggup untuk hidup terseksa di dunia begini untuk mengharapkan kehidupan yang baik di akhirat? Lalu Nabi pun mengajarkan doa. Nabi kata, ucapkanlah doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sadaqallahul azim. Itu doa yang Allah ajarkan di dalam Al-Quran. Lalu Nabi sambung sabdanya, setelah itu maka Allah mengabulkan doanya dan Allah berikan dia kesihatan, sehat balik. Maksudnya doa ini bukan sekadar doa untuk kita bayang, okey, bila setiap kali kita baca doa kan kita tutup dengan doa tu. Rupanya bagi orang yang sakit, Masya Allah, dia doa kepada Allah, ya Allah, seksa kelak yang engkau berikan kepadaku di akhirat, segerakanlah untukku di dunia. Dia doa macam tu. Dan Nabi tegur. Nabi sebut begini. Nabi SAW pun bersabda, Subhanallah, kamu tidak akan mampu menanggungnya. Mengapa kamu tidak mengucapkan, ya Allah, berikanlah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan pelihara kami daripada azab neraka. Maka orang itu pun berdoa dengan Allah, dengannya Allah pun menyembuhkannya. Hadis riwayat Muslim, hadis sahih. Allahu Akbar. Nabi tegur, kenapa kamu meminta begitu? Kamu tidak akan mampu menanggungnya. Sebab itu jadi sakit, kurus kering. Rupanya doa itu mengandungi semua keperluan kita. Bila malam bulan Ramadan nanti, ulang banyak-banyak. Janganlah tunggu malam je, takut meninggal. Siang pun sama, takut tak sempat lah malam Ramadan tu. Kalau kita kelang kabut, macam mana tuan-puan sekalian, lepas salat jangan tinggal ayat kursi dan doa ni. Wajib. Kalaupun sambil-sambil kemas, buka kain telekor, lipat jadah pun jangan tinggal Yasin payahlah. Ayat kursi dan juga doa ni tadi. Kau nak pilih banyak-banyak doa, jangan tinggal doa tu. Itu doa tu ada lagi matan hadis Nabi. Itu antara doa yang paling Rasulullah suka. Bila ditanya, apakah doa yang paling engkau cintai? Nabi sebut doa ni juga. Subhanallah. Ayat kursi kita tahu hadis yang sahih Nabi sebut macam mana? Sesungguhnya barang siapa yang membaca ayatul kursi setiap kali lepas salat, tak tinggal lepas salat. Kalau yang uzur pun boleh baca. Waktu habis orang lain selesai solat, dia pun baca dengan niat zikir. Dengan syarat dia dah jadi amalan itu istiqamah. Nabi sebut barang siapa yang membaca ayatul kursi
setiap kali lepas solat fardu 5 waktu, maka tidak ada yang boleh menghalangnya dengan syurga, melainkan maut, melainkan mati saja. Maksudnya tunggu mati je masuk syurga. Kenapa dia belum masuk syurga? Sebab belum mati. Yang menghalangnya sekarang belum masuk syurga adalah kematian. Kalau yang tanya ustazah, kan lepas mati masuk kubur dulu alam barzah. Tapi kan ada hadis Nabi bersabda, sesungguhnya kubur itu salah satu gerbang pintu syurga ataupun jurang api neraka. Dan hamba-hamba Allah yang saleh, yang mati husnul khatimah, dalam kubur lagi dah umpama taman-taman syurga, yang mana kubur akan meluas seluas mata memandang. Allah beri dah salah satu daripada pintu dalam kubur itu, ada pintu menghala ke syurga. Tapi takkan masuk lagi lah. Tapi nikmat-nikmat syurga tu dah ada tempias. Subhanallah. Sebab itu kita fikir mudahnya. Tapi terbukti kita semua pun bukan mudah nak istiqamah ayatul kursi setiap kali lepas salat. Lepas ni jangan tinggal, wajib. Kelang kabut macam mana, sakit macam mana. Lepas itu, kalau baca juga Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahai Tuhanku. Rabbana ini juga wahai pengaturku, wahai pengurusku. Rabb. Ilah, sembahan. Kan, kul a'udzu bi rabbin nas, ilahin nas, Tuhan manusia, sembahan manusia. Rabb, kalau ikut tafsir Ibnu Katsir lebih tepat kepada pengatur, pentadbir. Sebab itu bila kita sebut alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah, pentadbir sekalian alam. Jadi bila kita sebut Rabbana, wahai Tuhanku, membawa maksud juga wahai pengaturku, pengurusku, pentadbirku. Rabbana atina fid dunya hasanah. Aturkanlah kehidupanku di dunia ini dalam keadaan yang baik. Rizkinya, pasangannya, anaknya, sihat tubuh badan, baik itu umum. Sebab itu boleh digunakan juga untuk orang sakit. Lepas tu kadang-kadang orang sakit tanya, ustazah saya sakit ni nak doa apa? Doa Rabbana atina fid. Itu kan doa nak minta syurga, nak selamat pinaka. Tak, itu doa untuk sihat juga. Sebab hadis Nabi tu, Nabi cerita akhirnya Allah beri kesembuhan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dan akhirat kami baik, maksudnya syurga Allah. Akhirat termasuk juga hisab di mahsyar. Semuanya baik. Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, dan lindungilah daripada azab api neraka. Kita boleh tambah wa qina azabal qabr wa qina azabal mahsyar. Selamat juga daripada azab kubur dan azab pada mahsyar. Tapi dah cukup, sempurna dah kalau wa qina azabannar. Masya-Allah tuan-puan sekalian, boleh tak kita nak baca setiap kali sujud? Boleh. Kalau zuhur kejap lagi ada 8 kali, 8 kali baca Rabbana atina fid dunya hasanah. Kerana ia bukan afdal ketika sujud akhir saja. Yang disebutkan hadis Nabi, waktu yang paling dekat hambaku denganku ada ketika sujud itu. Setiap kali sujud, bukan sujud akhir saja. Tapi bila solat berjemaah ada imam, kalau nak lama setiap kali sujud, nanti terputus imam. Sebab itu dia akan jadi sujud akhir baru lama. Tapi kalau dah solat seorang-seorang, pakat dengan suami, bang setiap kali sujud saya nak ulang 3 kali, awak jangan laju sangat. Jadi bolehlah kita sama-sama sujud dalam tempoh yang lama.